Kwesi. Senjata flare dalam mode Metro Royale ialah senjata sekunder yang berfungsi. Berbeza daripada mode senjata flare klasik yang memanggil airdrop. Senjata flare evakuasi boleh mencipta titik pemindahan baharu selepas menghantar isyarat untuk seketika. Guess saya, pada masa ini terdapat 3 cara untuk mendapatkan senjata flare evakuasi. Kita boleh mencari barang ini di pasaran hitam, di dalam peti senjata, atau dari peti rumpakan lawan yang tersingkir. Perkara berkaitan senjata flare evakuasi. Apa yang anda perlu tahu? 1. Tangkap terus keluar. Keluar rembang, mata jadi bunga. 2. Jika digunakan pada lipat. Tempoh menunggu helikopter akan dikurangkan kepada 15 saat. 3. Pastikan terdapat bangunan berdekatan di sekitar kawasan menembak atau anda berada di tahap yang tinggi, kerana semua pemain di peta akan mengetahui lokasi dan masa titik pemindahan ini muncul. Nanti anda akan terdedah kepada serangan. Saya pernah meletakkan senjata flare evakuasi di dalam kotak loker, tetapi saya tidak menemuinya di loadout walaupun saya telah mencari. Pernahkan anda melakukan perkara bodoh seperti ini juga?